Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat kembali ke channel Dr. Yati. Mudahkan matematik anda. Saya tengok kepada data ni. Okey. Salin dulu sekejap. Okey. Bila dah sudah, cuba perhatikan data ni. Ada berapa data semua? 10. Data ni kita panggil data 10. Apa? Data terkumpul. Ya, data. Okey, betul. Baik. Sebelum ni, masa kita dah belajar data ni, apa yang kita boleh cari? Mean, mode, median. Okay, so mean, mode, median kita panggil sukatan apa? Sukatan kecenderungan memusat. Ya, yeah. Okay, bagus. Kalau kita sebut sukatan kecenderungan memusat, maka kita bolehlah mencari mean, mode, median. So, ingat balik masa di sekolah dulu, selain daripada mean, mode, median, apa yang kita boleh cari lagi? Kuartil. Okey, kuartil. Kuartil ada berapa? 3. Kuartil ada 3? 2. Ha, sebenarnya kuartil ada 2, 3 betul lah. Tapi yang kedua tu kita sebut dia median. Median. Kan? Ha, okey, betul. Baik, so kita boleh cari kuartil 1, kuartil 3. Apa maksud kuartil tu? 1/4, 3/4. Okey, maknanya data ni kita pecah kepada 4 bahagian. Faham ya? Kalau kata kuartil tu, data ni asalnya 1. Okey, tapi kita pecah kepada 4 bahagian. Itu maksudnya tu, dia kata kuartil tu. Ingat nak kita belajar dulu ada 4 sukuan kan? Jadi kalaulah yang ini sahaja, ini yang jadi 1/4 ni. Kan? Ini yang 1/4. Okey. Kalau sampai sini pula, dah jadi 1/2 kan? Sampai sini pula, dah jadi 3/4. Ini maksudnya, 1/4 ni kita sebut dia kuartil 1. 1/2 ni kita sebut dia kuartil 2. Tapi tak pernah lah orang sebut kuartil 2. Tapi kita sebut dia median. Faham tu? Okey, lepas tu yang ni adalah kuartil ketiga. Jadi maksudnya dia pecah kepada 4 bahagian. So bahagian yang suku tu Q1, kuartil 1. Q2 ataupun ni 2/4 lah sebenarnya kan. 2/4 lah, tapi kita tak sebutlah kuartil kedua. Kita sebut dia median, nama special dia. Okey, yang ketiga 3/4. Baik. So ingat balik masa kita mencari median dulu, apa yang kita perlu buat kepada data ni? Susun data. Ya, okey. Susun data ni apa cara terbaik dia? Stem and leaf. Yes. Okey, semua orang buat dulu. Stem and leaf, lepas tu bagi tahu saya eh. Batang dan daun. Dah belum? Sudah. Okey. Kalau terlihat rumah puluh hanya dia mula dengan 4 kan? Okey. 4, 5, 6, 7. So 8 tak ada. Okey. Dekat lift dia kalau 4 batang dia apa yang boleh masuk di sini? 7. 7. Lagi? 7 je? Ya. Tujuh je. Okey. Baik. Kan lima? Dan kita
kita susun data ni, buat secara mengukur jugalah. 4, 7, 5, 2, 5, 3. Kalau ada ulang boleh juga ya. Tidak ada ulang tak apalah. 5, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Baik. So data ni kita dah susun dia ikut menaik. Itu penggunaan stand and lift. Baik, apabila kita dah susun data ni, apa lagi yang kita boleh cari sekarang? Sebelum ni kita dah buat. Kita boleh cari mean dan mode. Okey, lepas tu mean mode perlu susun ke data? Tak perlu kan? Ha, tak perlu. Kalau untuk susun data ni kita nak cari apa? Nak cari median. Ya, nak cari median kan? Okey, untuk mencari median apa yang kita perlu buat sebelum ni? Apa formula dia? N tambah 1 bahagi 2. Ya, N tambah 1 bahagi 2. Jadi untuk memudahkan kita, kita label setiap nombor ni ikut urutan. Supaya tak miss nanti. Cara yang senang, kita susun dulu nombor ikut nombor dia. Kedudukan. Ini adalah kedudukan. Kedudukan bagi nombor ke-7. Kita tahulah 57. Okey, sebelum ni kita mencari median, kita bukan terus mencari median tau. Tapi kita cari kedudukan dia dulu. Kan? Kedudukan median dia, ini kita pakai formula 1/2 daripada N tambah 1. 1/2 N tambah 1/2 sama lah. Okay. So N kita berapa? 10. 10 tambah 1? 11. Okay. So 11 bahagi 2 dapat berapa? 5.5. Itu bermaksud apa? Ini baru rupa dudukkan. Jadi 5.5 bermaksud median kita berada dekat sini lah. Betul tak? Betul. Inilah median. Okay. So median dia, nilai dia yang mana? Baru jawapan median ni nilai dia dah. Okay. Median sama dengan yang mana satu? 56 bagi 2. Ya, 55 tambah 56 bahagi 2. Okey, so berapa jawapan sebenarnya nilai median? Okey, ini sebenarnya untuk mencari nilai median. So kita kena tahu dia punya kedudukan dulu. Okey, boleh faham ya? Baik, itu kaedah pertama. Ni kaedah pertama. Dia ada satu lagi kaedah yang kita boleh mencari median juga dengan menggunakan formula. Ni kaedah satu. Okey, untuk mencari median. Sama juga, kita tahu juga dia punya kedudukan. Okey, kita nak buat kaedah kedua untuk mencari median. Dalam kalkulator kita, dalam komputer Excel kita boleh buat jugalah ya, untuk check jawapan. Baik. Jadi yang di sini kita cerakinkan, cerakinkan maknanya kita pecah dua ni. Yang ni bermaksud 5 tambah berapa? Ni kita pisahkan 0.5. Ha, 0.5. Okey, so untuk buat kaedah kedua mencari median ni, kita kena tengok kedudukan yang kelima.
data kedudukan yang kelima. Sebab tu kena ada 1, 2, 3, 4, 5 ni senang. Ialah 55. Okey. Baik, cara yang pertama kita nak buat. Jadi kita ambil 55. Jadi kita kata median. Kita rekaskan ya. Sama dengan ambil data yang kelima. 55 kena tambah sebab dia 55 lebih. Tambah ambil nilai ni. Sifar 0.5. Okey, ambil nilai yang kita telah pisah tu. Dia kena darab dengan data ke-6 tolak data ke-5. Maknanya yang ni kena tolak. Jadi 56 tolak 55. 56 tolak 55 berapa? Semua dah tahu dah kan? Boleh satu ke tak apalah. Okey, sekarang dapat berapa ni sebenarnya? 55 tambah ni satu kan? Jadi sifar 0.5. Masih jawapan dia sama. Masih jawapan dia sama. 55.5. So dia samalah jawapan dia. Dah salin lah. Saya nak padam ni. Dia senang sikit nak buat video. Dah ya? Dah salin dah. Dah salin. Okay. Baik, tadi ada kita kata kuartil kan? Baik, sebelum tu kita tengok kalau mean, mode, median tadi tu kita sebut dia dan di bawah sukatan kecenderungan memusat. Okey, masa di sekolah hari tu pernah tak dengar julat? Pernah tak dengar julat? Nah. Okay. Julat ni maksudnya apa? Maksimum tolak minimum. Nilai maksimum, sebab tu kena susun data dulu kan. Nilai maksimum tolak nilai minimum. Okay, so dapat berapa tu? Okay, so 23, maknanya julat dia agak besar. Jadi data ni berselera agak jauh lah. Daripada mula sampai hujung ni jauh. Itu katakan julat. Tapi katalah markah pelajar MRSM. Markah semua 90 ke atas. Jadi dia punya julat tu kecil lah. Ini penentu dia. Maka kita panggil dia sukatan serakan. Okay. Sukatan serakan. Okey, ni satu julat. Di bawah sukatan serakan. Okey, yang kedua, yang tadi itulah. Yang kita kata kuartil tu. Yang kita pecah kepada empat bahagian tu. Kuartil pertama, kuartil ketiga. Jadi kita pakai Q. Samalah ya. Q1, Q3. Q2 adalah median. Median di bawah sukatan kecenderungan memusat. Tapi di sini Q3, kuartil ketiga. Kuartil pertama, julat. Lepas tu ada pula yang keempat, julat antara kuartil. Ini di bawah sukatan serak. Ada lagi lah. Tapi kita nak tengok ini jat dulu. Julat antara kuartil. Okay, kita nak cari julat antara kuartil. Ingat tak? Pandai. Okay, so Q3 tolak Q1. Ini di bawah sukatan serak. Baik. Kita tengok cara biasa dulu. Kita orang nak cari kuartil satu. Ingat tak? Kaedah satu.
kaedah 1. Tengok sahaja kepada data kita. Ni yang buat dulu. Tapi hari ini dah tengok kalau dengan menggunakan formula. Dulu kita kata data kita ni berada di antara kuartil, di antara median, sorry. Di antara median ni siapa tengah-tengah? Ni data ni dia genap tak apa. Siapa tengah-tengah? Kalau di antara median 53. 53. Okey, maka 53 lah kuartil 1. Ini kalau dulu kita buat bagi data yang apa ni, kita kata yang genap senang nampak kan, di antara median yang ni saja, yang data 5 digit ni, maka kita dapatlah apa ni, 53, data yang tengah-tengah. Baik, kalau kaedah yang kedua, guna formula macam tadi, macam median tadi, guna kaedah yang kedua. So kita kena cari dulu kedudukan. Okey, kedudukan kuartil pertama. Okey, kita tahu kuartil pertama tadi kita pecah kepada 4 bahagian nak cari kuartil. Jadi kuartil pertama 1/4. Ha, 1/4 daripada 10 tambah 1 lah. Kan? N tambah 1 juga. Sama. Beza dia 1/4 je. Tadi median 1/2. Okey, jadi sekarang 1/4, N kita 10, 10 tambah 1. Okay, kira je berapa? Okay, 2.75. Okey, sama juga. Kita pecah kepada dua bahagian, satu yang genap, satu yang nombor bulan, satu lagi yang perpuluhan. Jadi 2 tambah 0.75. Pecah macam tu. Okay. Sekarang baru kita cari nilai kuartil pertama. Tengok data yang kedua. Data yang kedua tadi berapa? 52. 52. Okey, so 52 tambah, ambil nilai perpuluhan tadi. Dia konsep dia sama. Darab dengan data yang ketiga dengan kedua. Okey, yang ni. Dia duduk di antara ni kan. Kalau tengok tu sebenarnya di sinilah. 53 tolak 52. So berapa jawapan? Dia sudah lari sikit. Nampak tak? Ha, dia lari sikit lah. Tadi jawapan kita 53 dan 52.75. So yang tepatnya adalah yang ini, kuartil pertama. Okay, so dia ada dua kaedah. Kita boleh cari kuartil pertama menggunakan formula. Okay, sekarang saya nak check tengok data ni betul tak? Kita nak buat 47, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 62, 63, 70. Baik, sekarang dalam Excel kita boleh cari dengan cepat. Okey. Sama agak cara dia sebelum ni, formula, insert function. Lepas tu kita cari dia kuartil. Ni kuartil. Okey, masukkan nilai ni. Kuartil 1. Okey, berapa jawapan tu? Tak sihat kita dapat berapa? Nilai kita berapa tak sihat? 2.75. Nampak tak? Nampak tak? So di sini
cara formula dia lebih tepat. Dia lebih tepat. Okey. Nampak. Tadi kita dapat 53 kan? Kalau kita buat secara bandul, pengiraan dilihat sahaja secara data kita, ambil yang tengah-tengah ni yang kita buat masa sekolah dulu. Kita ambil data ni kan? Tapi yang sebenarnya adalah tu kita boleh buktikan dalam Microsoft Excel lah. Okey, sekarang kita tengok pula data yang kuartil ketiga punya. Ni salin belum? Dah salin belum? Dah salin. Okey. Sama juga untuk kuartil ketiga, lihat selepas media ni 6 7 8 9 10 siapa di tengah? 62. Okey. So 62 di tengah. Kalau dulu kita kata 62 lah. Betul tak? Jadi sekarang kita cuba buat kaedah kedua. Kaedah kedua. Untuk kuartil ketiga, kita cari dulu kedudukan dia. Kedudukan kuartil ketiga dia di berapa? Ambil. Tadi 1/4, sekarang 3/4. Okay. 3/4 daripada 11 jugalah kan? 10 tambah 1. Okey, cuba kira dulu berapa. Okey, 8.25. Okey, pisah juga. Kerakinkan. 8 tambah 0.25. Okey, maknanya data kita tu antara 8 ke 9 lah. Okey, tadi kita kata 62. Okey, mari kita check sekarang. Berapa kuartil ketiga kita kalau kita cara menggunakan formula. Okey, macam mana? Q3 sama dengan, tengok nombor yang ke-8. Data yang ke-8. 62. Ambil data ke-8. Tambah dengan ambil sifar perpuluhan ni, sifar perpuluhan 25, darab dengan ambil data selepas 8. Jadi 63 tolak 62 dapat 1. Okey, so berapa jawapan sebenarnya? 62.25. Bukan nilai tepat dia 62. Okey. Kalau dulu kita pakai 62 sebab data tu kan. Baik, jadi 62.25. Mari kita check pula dengan Microsoft Excel. Sama juga kita ambil ni. Okey, tapi kuartil ketiga. Nampak jawapannya? Nampak tak ni? Nampak tak? So jawapan dia 62.25. So dia lebih tepat kalau kita menggunakan formula. Okey. Boleh faham? Kuartil ketiga. Jadi boleh faham. Okey. So julat antara kuartil ambil ajalah 2 tu tolak. Julat antara kuartil. Okey, berapa kita dapat di situ? Saya rekaskan. 62.25 tolak yang kita dapat set 52.75. Tolong kira berapa. Sembilan point lima. Ini julat antara kuartil. Maksudnya kita ambil kuartil ketiga tadi tolak kuartil kedua. Tapi kalau kita kira manual, tadi kuartil pertama 53, 62 tolak 53, so dapat berapa? 9 kan? Dia larilah jawapan. Jadi yang tepatnya adalah yang ini. Sebab kita menggunakan formula. Ya. Kalau dalam exam, kalau mak jawapan manual tu dikira salah tak? Dia tak salah. Dia tak salah.
dia cuma lari sikit je lah. Oh, dia pakai rumus. Ah, pakai rumus lebih baik lah. Dia lebih tepat dia akan. Macam kita ambil data tak terkumpul dengan data terkumpul hari tu kan, dia lari sikit lah. Tapi dia tak salah. Dia tak salah. Sebab dia merupakan data yang berada di tengah-tengah juga. Okay. So Julat selesai, Julat kuartil 1 selesai, kuartil 3 selesai. Julat antara kuartil. Baik, seterusnya yang kelima dalam di bawah sukatan serakan ni pula yang saya suruh cari hari itulah. Mari kan? Desil. Okey, apa maksud desil ni kalau dah carilah? Tadi kalau 1/4 kuartil pertama, kita bahagi kepada 4 bahagian. Kalau desil? Kita bahagi kepada 10 bahagian. Maknanya di sini, kalau kita tengok satu bulatan ni, berapa darjah keseluruhan? 360. 360. Okey, tadi 360 kita bahagi 4. So dapat berapa sudut dia? 90. Ha, jadi kita pecah jadi semuanya 90 sini 90 sini 90 sini 90, cukup 360. Okey, kalau dalam data tadi tu kita pecah kepada 10 bahagian, satu sudut dia kena berapa darjah? 36. Ha, betul itulah. Jadi maknanya di sini kita telah pecah dia kepada 10 bahagian. Ha, satu bahagian, lepas tu pecah lagi, satu bahagian dan seterusnya lah. Sampai kita jumpa, habiskan dia akan jadi 10 bahagian. Jadi satu sudut ni dia pecah kepada 36 darjah. Sini pun 36 darjah. So dia pecah lagi lah. Okay. So desil ni, desil dia boleh, tadi sukuan kita boleh ambil Q1, Q2, Q3. Jadi kalau desil, dia boleh desil 1 sampai desil berapa? 9. Dia tak boleh desil 10. Betul tak? Kalau kuartil tadi kita pecah kepada 4 bahagian kan. Kalau kuartil tadi kita pecah kepada 4 bahagian, jadi dia boleh kuartil 1 sampai kuartil 2 dengan kuartil 3 je. Walaupun kita pecah 4 bahagian kan, dia tak boleh sampai desil, sampai kuartil 4. Yang ni kita pecah kepada 10 bahagian. 10 bahagian, maka dia kena pecah kepada 10 bahagian. Kita hanya boleh cari di 1, di 2, di 3, di 4 sampai di 9 sahaja. Okey? Boleh faham? Dia tak mungkin tanya di 20. Tak ada lah di 20. Okey. Baik, kita nak kira macam mana data ni kalau kita pecah kepada 10 bahagian. Okey. Baik. Okey, kita tengok. Yang ni memang kena gunakan formula tasar. Macam mana nak cari desil? Okey. So, kita pecah 2 senang. Senang kita pecah 2. Di sini kita ambil kedudukan. Sebab dia banyak kan. Di sini kita ambil nilai. Pecah pada 2 bahagian supaya senang nak buat kerja. Okey, desil berapa nak? Terpulang kepada soalan. Okey, takkan dia suruh cari semua sekali tak? Okey, katalah di sini saya nak desil ke-4. Okey, desil ke-4. Desil ke-4. Apa nombor dia desil ke-4 tu? Jadi kena cari kedudukan dulu macam tadi. Okey, so ingat formula desil.
kedudukan dia, ya. So, kedudukan desil. Ke I. I tu tak tahulah berapa, kan? Okey, dah study dah. Macam mana formula dia, ingat tak? Kedudukan. I tu apa-apa nombor daripada 1 sampai 9. I per berapa? Ha, per 10 lah sebab kita pecah pada 10 bahagian. Yang ni sama. Hak ni hak mana pun serupa lah. Yang ni je yang beza tu. Kan? Jadi kalau kita nak desil keempat, itu bermaksud apa? Kedudukan desil keempat. 4 per 10 darab 10 tambah 1. Ha, faham? Dah. Okey, bagus. Jadi sekarang ni kira berapa? 4 per 10 darab sebelah. 4.4. Sama ke semua? Okay. Yang ni, yang ni pecah pula. Terakhir macam tadi. 4 tambah sifar 4.4 kan? Okey. Sekarang carilah. Untuk mencari nilai di 4, tengok kepada data yang keempat. Berapa? 54 kan? Data yang keempat ni. Keempat. Ha, 54. Maknanya, desil keempat ni 54 lebih lah. Tapi belum sampai 55. Faham eh? Dia di antara ni. Tambah seperti tadi juga, ambil sifar 0.4 darab dengan apa, beza dua ni, data yang selepas dia tolak data dia. So 55 tolak 54, dapatlah 1. Okay, so apa jawapan desil keempat? 54 perpuluhan 4. Siaplah. Okey, cuba cari desil ke-7. Cuba dulu. Ha, buat di bawah dia sebab senang. Kedudukan asing. Nilai asing. Dia kena berapa per 10? Kena 7 per 10 lah sebab I tadi tu kedudukan ke I. Okey, berapa 7 per 10? Okey, so 7.7 pecah kepada 2, 1 nombor bulat, 1 nombor perpuluhan. Okay, so data yang ke-7. Tengok data yang ke-7. Senang tak payah bilang dah sebab kita dah ada nombor kat atas, kan? Jadi berapa? 57 tambah 0.7 darab dengan 62 tolak 57. Okey, 62 tolak 57 berapa? 5. Ha, pandai dah pun. Okeylah tu. Ha, kira. Apa jawapan? 60.5. Ha, 60.5. Yang inilah desil ke-7. Selepas kita dah pecah 10 bahagian, data yang ke-7-nya ialah 60.5. So logiklah dia duduk di antara 7 ke 8. 5, 7, 6. Okey? Jadi yang lain tu boleh carilah di 1, di 3, di 2, di 3 dan sampai di 9. Okey? Boleh? Itu desil. Okey, yang terakhir, persentil. Persen. Sebut persen tu tahulah berapa bahagian. Kalau persen berapa bahagian?
100. Maknanya satu bahagian satu keseluruhan ni bahagi kepada 100. Jadi kalau 360 bahagi 100. Satu sudutnya akan jadi berapa? 3.6. Kecil jelah. Kan? Kecil jelah, kita pecah dia sampai 100 ni kecil jelah. Jadi 3.6. Satu sudut ni adalah 3.6 darjah saja. Okey, jadi kalau persentil, ini sebagai nota lah. Kita ingat persen. Persen adalah 100 kan? Bahagi kepada 100 bahagian. Jadi senanglah, dah faham dah. Dah suruh study dah tadi. Jadi dia boleh persentil 1 sampai berapa? 99 sahaja. Maknanya dia pecah tu sikit-sikit-sikit lah. Okay? Baik. Untuk mencari persentil, kaedah dia sama juga. Tengok balik formula kedudukan bagi desil tadi, I per 10. Sekarang persentil dia kena per 100. Ini saja beza. Okey, kat situ saja beza. Jadi sekarang cuba cari kedudukan P40. Bolehlah sebab persentil dia bolehlah sampai 99 tadi. Okey, tengok kedudukan P40. Kedudukan dia dulu. Apa? Dia kena 40/100 darab apa tadi? 10 + 1. Alright. Kira dia berapa? 4.4. Okay. Pecah kepada dua bagian. 4 tambah 4.4. Okey. Tengok pula kedudukan keempat. Ni kedudukan keempat berapa? 54 kan? Ya, 54. Lepas tu buat apa? Tambah 0.4. Okey, pandai. Lepas tu darab 55/54. Pandai. Alright. Lepas tu kan? Okey, so jawapan dia 54.4. Nah, ni kedudukan ke nilai bagi persentil ke-40. Okey, cuba cari P85. Lain tengok kat sana. 85/100 darab 11. Jadi dapat berapa? 9.35. Lepas tu pecah kepada dua bagian. 9 + 4.35. Baru boleh cari persentil ke-85 nilainya. Tengok data ke-9. Okey, so 63 tambah 4.35. Tengok data selepas dia. Sebab tu dia tak boleh lepas sampai sana, dia tak akan lebih daripada 99. Okay, dia tak boleh sebab tak ada benda nak tolak dia. Ini bolehlah kan, sebab 9 dengan 10. 70 tolak 63, 7. Okay, kira-kira berapa? 55. Okey. 5. Betul lah, dia duduk di antara 63 hingga 70. Betul. Okey, so inilah jawapan
persentil ke 85. Jadi kalau daripada P1 sampai P100 tu, P99 tu, apa-apa dia boleh tanya lah dalam soalan. Tapi kita tahu dia punya kaedah ini saya. Okey, ni satu kaedah ni sahaja kita buat. Okey, boleh faham sekarang? Boleh. Okay, so semua ni di bawah sukatan gerakan. Kita boleh berhenti sini lah. Sekian ni. Terima kasih.